akan melintas satu jambatan Temburung. Okay. Kami dah lama teringin nak pergi lah. Dan hari ini adalah hari ini nak cuba merasalah environment tu. Tak rancang nak pergi tapi tak berkesempatan. Dan alhamdulillah hari ini inilah harinya untuk nak merasai suasana tersebut. Okay. Dan kita akan bersaksikan jambatan terpanjang antara terpanjang. Bersama saya hari ini adalah pemandu jeep kita, okay. Puan Suzana Jumadil, seorang travelist, okay. Boleh dapatkan Nobel beliau daripada Wajah Paka, okay. Baik, kita akan dalam lebih kurang 20 minit kita akan sampai ke kawasan laluan masuk, susu masuk ke jambatan Temburung. Thank you.
kita macam tu adalah perjalanan ke tempat kita tu. Tapi kami takkan sampai ke Gunung Mora lah. Kami akan U-turn tempat kawasan U-turn dia, ada kawasan pusing dia nanti. Ini yang unik, dan satu lagi keunikan ni ialah okay, Jabatan Brunei Darussalam ini ada tertulis Subhanallah. Dan sepanjang, kalau sepanjang perjalanan tu tadi, kita kalau kita lihat ada logo signboard zikir-zikir yang kita boleh baca sepanjang perjalanan. Ini antara yang cantik betul lah. Alhamdulillah, Subhanallah, Alhamdulillah. Dia bagi kawasan pertengahan ini untuk buat pusingan ni, tapi sebelum sampai Brunei Muara tu nanti, okay, saya ingat saya di Kota Batu tu, okay, ada kawasan satu tempat lah untuk buat pusing sebelah-sebelah. Sahabat-sahabat semua, tadi kita tak pergi ke Brunei Muara. Kita U-turn saja sebab kami transit saja. Okey, daripada daripada Temburung tadi. Okey, pusing semula balik ke Temburung. Okay, sebab kita nak meneruskan perjalanan ke Kota Kinabalu saja. Okay, sebab kita dah isi ES tadi. Okey, transit hanya transit saja daripada daripada ujung jalan ke Lampu. Okey, baik. Apapun kita nikmati suasana ini sekali lagi, okey. Untuk perjalanan daripada Brunei Muara ke Temburung. Thank you.
saya akan ambil peluang untuk mancing di Teluk Lingkas ni.